Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Nur Azlin Muhammad Nurizan, Melaka TV. Lebih 1,000 bungkus bubur lambuk diedarkan di sekitar Taman Peruna di sini sempena program Bubur Lambuk Merdeka Raya dan Majlis Berbuka Puasa bersama anak-anak yatim. Majlis yang dianjurkan bersama Kelab Jurufoto Melaka Kejuma, Empat Sayap UMNO Cawangan Bukit Mentagau dan Lembaga Surau Nur Hidayah Taman Peruna itu merupakan kali pertama diadakan secara bersama dengan Kejuma. Menurut Presiden Kejuma Azhar Yusof, pihaknya rasa terpanggil untuk memberikan sumbangan ini yang mana secara tidak langsung dapat memberikan keceriaan kepada anak-anak yatim dengan kedatangan Hari Raya Aidilfitri tidak berapa hari lagi. Dengan program Bubur Lambuk Merdeka Raya dan Majlis Berbuka Puasa yang dianjurkan di Surau Nur Hidayah Taman Peruna hari ini adalah anjuran bersama Pemuda, UMNO, Wanita dan Puteri Cawangan Bukit Mentangau bersama-sama dengan Kelab Jurufoto Melaka Kejuma, yang mana rakan-rakan daripada Kejuma memberi komitmen yang baik pada Persatuan Penduduk dan UMNO Cawangan, juga Pemuda Cawangan Bukit Mentangau hari ini. Pada petang nanti insyaAllah kita akan adakan majlis tahlil dan berbuka puasa bersama-sama dengan Kelab Jurufoto Melaka Kejuma dan menyampaikan sumbangan kepada anak-anak yatim seramai 20 orang insyaAllah. Program julung-julung kali diadakan bersama Kejuma sejak ditubuhkan 15 tahun lalu, antara lain dapat merapatkan hubungan antara masyarakat serta memberikan keceriaan kepada anak-anak yatim dalam suasana Hari Raya Nur Hidayah Taman Peruna. Jangan lupa ambil gambar yang tak tapi. Mama Bazarul Malaysia.